ready? 4 7 8 5 5 8 9 6 5 8 7 4 2 5 8 9 6 3. Ready? 1 9 9 6. 6 5 6 6. Into 4. 2 6 1 6 1. Minus 1 4 7 8. 1 1 3 8. 1 1 3 8. Minus 5 47. 5 9 1. Minus 3 58. 2 3 3 3. Minus 1 99. 34. Plus 36. Plus 58. Plus 74. 74. 85. 96. 63. 21. 5 5 5 4 1. Minus 247. 2 9 8. Plus 3 87. 6 8 1 6 4 0 8 6. 4 0 8 6. Minus